dia saya. Waktu pick up gambar tadi dah. Ha? Masa pen masuk tadi. Masa pen masuk? Ha, masa pen masuk simpang tadi. Oh, ya betul. Okay. Abang Agus. Abar. Pulang ke hotel. Perut dah kenyang. Rehat. Suasana malam. Aduh. Tadi lalu sini tadi ya? Ya, tadi. Perasaan ada poster tablik lah.